الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, aku berpesan kepada diri aku sendiri dan para hadirin yang hadir di hari yang mulia ini, hari Jumat, di Masjid Putra ini, sama ada orang mustautin ataupun orang musafir, marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan segala titah perintahnya. Mudah-mudahan Allah taala mengampunkan dosa kita, memberikan keredaan dan keampunan dan keselamatan selama kita hidup dunia ini dan selepas kita meninggalkan dunia ini, yakni di hari akhirat kelak. Sesungguhnya sebaik-baik bekal ialah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin yang berbahagia, Allah taala menjadikan Nabi Muhammad sebagai penghulu segala nabi, dan dia merupakan nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang mula-mula masuk syurga ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di antara segala nabi-nabi, segala rasul-rasul. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ati babal jannah yaumal qiyamah." Tiba aku di pintu syurga pada hari kiamat, kata Nabi. Fa astaftihu, maka aku suruh tukang yang menjaga pintu syurga, yakni malaikat, supaya membuka pintu syurga. Fayaqulul khazin, maka berkatalah khazin, yakni tukang yang menjaga pintu syurga, "Man anta, kamu siapa?" Wa aqulu, dan berkatalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Bila Nabi Muhammad menyebut akulah Nabi Muhammad, berkatalah malaikat penjaga pintu syurga, "Bika umirtu alla aftaha li ahadin min qablaka." Aku diperintahkan oleh Allah, kata malaikat, supaya tidak membuka akan pintu syurga ini kepada siapa-siapa pun yang sebelum daripada engkau. Maka Allah Ta'ala menjadikan kita ini antara umat yang mulia, umat yang terbaik, kerana kita mempunyai Nabi yang terbaik, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala memberi lagi kelebihan kepada kita, umat Nabi Muhammad. Allah menjadikan kita ini, yaknilah bulan Ramadan, sebagai bulan yang mulia. Allah turunkan Quran pula dalam bulan Ramadan. Firman Allah Subhanahu wa taala, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Syahrul Ramadan allazi unzila fihil Qur'an hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan." Shadaqallahul azim. Pada bulan Ramadan, kata Allah, telah diturun akan Quran menjadi petunjuk pada manusia, wal furqan, dan menjadi pembeza di antara benda yang hak dan benda yang batil. Allah Ta'ala menjadikan Quran sebagai petunjuk kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan menjadikan antara kitab-kitab yang diturun, kitab yang terbaik adalah kitab yang terpelihara, kitab Al-Quran, kitab umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislih wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin. Shadaqallahu alazim. Allah menjelaskan mengenai kehebatan Al-Quran yang Allah berikan kepada kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana firman Allah. Dan jika sekiranya kamu wahai orang kafir, kata Allah, kamu ragu-ragu dengan barang yang kami turunkan ke atas hamba kami, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni Quran, maka Allah mencabar orang kafir supaya membuat satu surah yang setanding dengan Quran. Dan jika kamu tidak mampu, kata Allah, wada'u syuhada'akum, bawa datang pakar-pakar bahasa kamu, bijak-bijak pandai kamu, para cendekiawan kamu. Jika kamu orang yang benar, ini menunjukkan Allah memuliakan kitab Al-Quran daripada segala-gala kitab. Dan kitab Al-Quran juga diturunkan kepada kita juga, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebat kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam Quran pula Allah waktu turun bulan Ramadan, Ramadan pun mulia. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam satu hadis mengenai kelebihan Al-Quran, Iqra'ul Quran, kata Nabi, baca oleh kamu semua Quran, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Baca oleh kamu Quran, kata Nabi, fa innahu, maka sesungguhnya ia Quran, ya'ti yaumal qiyamah, akan datang pada hari kiamat, syafi'an li ashabi, memberi syafaat kepada orang yang membacanya. Dalam satu hadis yang lain Nabi menyebut kelebihan Al-Quran yang Allah turunkan dalam bulan Ramadan ini. Khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamah. Sebaik-baik orang di antara kamu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni orang yang belajar akan Quran dan mengajar akan Quran. Dalam Quran, tuan-tuan, Allah Ta'ala bukan sebut bab semayang saja, bukan sebut bab puasa saja, bukan sebut bab zakat, bab haji saja. Bersebut segala perkara disebut oleh Allah dalam Quran. Namun malangnya kita umat Islam seluruh dunia, khasnya di Malaysia sendiri, tidak mahu berusaha, malahan banyak yang menentang untuk menegakkan akan hukum Quran. Firman Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu riwayat yang disebut oleh Sayyidina Ali karamallahu wajhah, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ala innaha satakunu fitnah. Nabi mengatakan, awas selagi akan berlaku fitnah, huru-hara, kacau bilau. Iman kita diuji sesungguh-sungguhnya, berlaku kacau bilau di atas muka bumi ini. Qultu mal makhraju minha, maka berkata aku, yakni Sayyidina Ali karamallahu wajhah, mal makhraju minha, apakah jalannya wahai Rasulullah? Kami nak keluar daripada fitnah, supaya kami tidak berkena-mengena dengan fitnah ini, supaya kami tak terpalit dengan fitnah yang engkau sebutkan ini. Nabi ini ditanya oleh Sayyidina Ali karamallahu wajhah mengenai huru-hara yang disebutkan oleh Nabi. Sayyidina Ali tanya pula, kami orang beriman ni awak macam mana? Yang depan ni, yang balik belakang, depan belakang, kita sini sampai hari kiamat esok ni, bila mari ujian berganda-ganda, bertimpa-timpa yang kita lihat dengan mata kepala kita hari ini, apa jalannya nak lepas daripada fitnah ini? Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kitabullah, kembalilah kamu kepada kitab Allah, yakni kembalilah kamu kepada Quran. Fihi naba'u ma qablakum, fihi, di dalamnya, dalam Quran mengandungi perkabaran, cerita-cerita orang-orang terdahulu daripada kamu. Dalam Quran ini bukan soal abad sembahyang saja, dia cerita kisah-kisah orang terdahulu daripada kamu. Kisah Raja Fir'aun yang zalim,
yang menjadi pemimpin. Allah cerita kisah pemimpin zalim, kisah Namrud, kisah Firaun. Allah tenggelamkan Firaun dalam Laut Merah kerana menentang syariat Nabi Allah Musa alaihi salam. Wa iz farakna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'aun wa antum tanzurun. Shadaqallahul azim. Dan ingatlah ketika mana kami belah laut, kata Allah, dan kami selamatkan kamu wahai orang-orang Yahudi. Kami tenggelamkan Fir'aun bersama tentera-tenteranya, sedangkan kamu menyaksikan peristiwa tenggelamnya Fir'aun bersama para tenteranya. Inilah menunjukkan kepada kita Quran boleh menjadi ibrah dan peringatan bagi orang-orang yang menjadi pemimpin pemerintah. Jangan sombong dan angkuh, jangan menentang syariat Allah. Lihat apa yang terjadi pada Namrud, lihat apa terjadi kepada Fir'aun yang disebut oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim. Itu Allah sebut kisah yang berlaku sebelum daripada kamu, dicerita oleh Allah dalam Quran. Semua kisah ada. Kisah orang baik, kisah orang jahat, kisah orang zalim, kisah orang khianat, kisah orang soleh, kisah orang berjuang mati syahid. Semua disebut dalam Quran, dikisahkan oleh Allah dalam Quran mengenai kisah kaum-kaum terdahulu. Wa khabaru ma ba'dakum, dan perkhabaran yang datang kemudian daripada kamu. Kisah balik depan dicerita oleh Allah dalam Quran. Kita hari ini ada teknologi internet, kita ada WhatsApp, ada macam-macam alat yang canggih, tapi tak boleh cerita apa yang berlaku esok hari. Tak ada seorang pun boleh waktu cerita dalam handset dia. 3 hari esok mana nak tunjuk apa yang berlaku, seorang tak tahu. Sejam balik depan kita tak tahu. YouTube, internet hanya boleh royak benda yang sebelum, benda yang telah lepas. 3 jam yang lepas, 2 jam yang lepas, 30 minit yang lepas. Hak esok, hak hari Selasa esok apa berlaku tak tahu. Nak jadi ribut, kan nak jadi banjir, wa na'udzubillah. Tapi Quran cerita sudahlah benda yang balik depan, tuan-tuan. Wa khabaru ma ba'dakum, dan perkhabaran yang datang selepas daripada kamu diroyak oleh Allah dalam Quran. Mana dalilnya? Antaranya Allah Ta'ala sebut, walau tara izil mujrimu nanakisu ru'usihim 'inda rabbihim Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Shadaqallahu an. Saya petik satu kisah, satu ayat Quran ni bukti kata apa? Allah royak benda depan. Bila nak jadi tak tu lagi, tapi royak dah dalam Quran. Itu hebat Quran, tuan-tuan. Dan jika engkau lihat wahai Muhammad, ketika mana orang-orang yang berdosa menyembangkan muka mereka pada hari kiamat esok di hadapan Tuhan mereka, berkata mereka itu, Rabbana absarna, hei Tuhan kami, hari ini kami bersaksi dah, wa sami'na, kami mendengar dah, farji'na, bawa kami pulang balik ke dunia, na'mal salihan, kami nak buat amal soleh, kami nak sedekah, kami nak mengaji, kami nak sembahyang jemaah, kami nak berjuang fisabilillah. Inna muqinun, sesungguhnya kami telah yakin. Ini tuan-tuan, benar tak jadi lagi disebut oleh Allah dalam Quran. Itulah hebatnya Quran, tuan-tuan. Kenapa kita sampai hari ini di Malaysia tak mampu menjalankan hukum Islam, sedangkan sultan kita sultan Islam, pemimpin politik kita, kuasa-kuasa politik orang Islam. Karena sifat kita banyaknya sifat munafik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita lebih cinta dunia, suka kepada benda yang kafir, takut kepada orang kafir, hendak menjalankan hukum Allah. Sebab itulah berlaku kecurian sosial yang banyak, anak zina yang sangat banyak, kecurian yang berlaku, masalah yang tidak dapat diselesaikan, masalah serasuah, kecurian, rompakan, rogoh, bunuh berlaku hari-hari. Kerana kita meninggalkan Quran yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad, diturunkan dalam bulan Ramadan. Kita tak mau buat hukum Allah, kononnya ketinggalan zaman, sedangkan Quran sangat mulia di sisi Allah dan di sisi semua manusia.
akhir hadis Nabi SAW. Nabi mengatakan, man qala bihi sadaqah. Siapa yang bercakap ia, berpandu akan ia Quran, benar perkataan dia. Kita bersyarah kata tazkirah kata khutbah. Kalau kita pakai Al-Quran, benar kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man amila bihi ujira, dan siapa beramal ia dengan Quran dapat pahala kata Nabi. Wa man hakama bihi adal, dan siapa yang buat hukum, buat undang-undang, buat perlembagaan, berpandu akan ia Quran, adil hukumnya. Jadi jangan siapa-siapa pandai cakap kata tak adil kalau buat undang-undang Islam. Kalau buat undang Islam menekan orang lain. Hei, Tuhan yang buat turun ayat ni. Nabi Muhammad yang cakap, wa man hakama bihi adalah siapa yang berhukum ia, berpandu akan hukumnya, hukum Quran, adil hukumnya. Jangan kita menjadi munafik, berdosa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Memakai serban piyah putih, sembahyang duduk sah depan, membaca Quran, tapi kita yang kuat menentang akan Quran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hati kita tidak setuju dengan hukum Allah, maka kita tidak setuju dengan apa yang dicakapkan, disebut oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir Nabi mengatakan, wa man da'a ilaihi hudiya ila siratin mustaqim. Wa man da'a ilaihi, dan siapa-siapa kata Nabi, da'a ilaihi, menyeru ia, serukan kempenkan hajak hak tu belakalah. Dia hajak orang, dia seru orang supaya mengikut akan ia, kepadanya nya Quran. Hudiya ila siratin mustaqim, menghidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah beri petunjuk kepadanya jalan yang betul. Jadi tuan-tuan guru, ustaz-ustaz kita, pendakwah-pendakwah kita yang hajak orang pada Quran, jangan kita kata sesat. Jangan kita kata tak betul. Jangan kata kita kolak. Jangan kata jumuk. Nabi Muhammad kata, hudiya ila siratin mustaqim. Siapa hajak orang mari ikut Quran, maka Nabi sebut menghidayah oleh Allah kepadanya. Hudiya ila siratin mustaqim. Marilah sama-sama kita bersifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Minta supaya Allah dengan berkat bulan Ramadan dan hari Jumaat ini, Allah Ta'ala dapat menjadikan sebelum kita menghembus nafas terakhir, supaya Quran memerintah kita di Malaysia ini. Dengan doa kita dalam hati ini, insya-Allah Allah Ta'ala menurunkan pemimpin-pemimpin yang baik yang memimpin kita, yang bertakwa dan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Pemimpin yang memikir akhirat, yang menseimbangkan akhirat, dunia dan akhirat. Jangan sekadar pemimpin yang cari makan, fikir ekonomi semata-mata, tidak peduli halal dan haram, menyebabkan kita diheret oleh Allah Subhanahu wa taala bersamanya ke dalam neraka Allah pada hari kiamat esok. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim. وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين وجا نجاة التائبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian,
Marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala setiap ketika, setiap keadaan, sama ada kita berseorangan atau berkumpulan atau bermasyarakat atau bernegeri ataupun kita bernegara. Marilah kita takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah taala mendamaikan kita, mengangkat penyakit yang menimpa kita, amnya, khasnya umat Islam kita, khasnya amnya di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya sebaik-baik bekal ialah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Washkuru ni'matallahi 'alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum 'ala shafa hufratin minan nar fa'anqadhakum minha kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfiril muslimi wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un mujibud da'wa wa qadil haja wa antas mala bi inayatik taufiqika al malik sultan Salahuddin ibni almarhum Sultan Badrul Shah. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ansur hizbal muslimin wa asakiril muwahhidin wa ahlikil kafarata wa zalimin al-kha'inin al-hasidin wa huwa aduwwul din. Allahumma azibal kuffar wal yahudi wal nasara wal munafiqin wal musyrikin. Allahumma azibal kuffar wal yahudi wal nasara wal munafiqin wal musyrikin. Allahumma azibal kuffar wal yahudi wal nasara wal munafiqin wal musyrikin. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina wa na'udzubika min syururihim. Allahumma barik syamlahum mafarik jam'ahum wa syatit kalimatahum wa zalzil aqdamahum wassalib alaihim kalban min kilamik ya qahar ya jabbar ya muntaqim ya Allah ya Allah ya Allah. Allahumma ya munzilal kitab wa ya mujriyas sahab wa ya hazimal ahzab ihzimhum wansurna alaihim ihzimhum wansurna alaihim ihzimhum wansurna alaihim ya akramal akramin ya zal jalali wal ikram. Allahumma inna na'udzu bikalimati tamma min syarri ma khalaq wa ma yanzilu minas sama' wa ma fil ardi wa ma yakhruju minha wa na'udzu bika minal baras wal junun wal juzam min sayasqam la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ibadallah innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba wal fahsyi wal munkar wa ya'izukum la'allakum tadhakkarun wazkurullahal azima yazkurkum fas'aluhu min fadlihi yu'tikum wa dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.